akan buat ni. Ha, okey, yang lain kawan-kawan semua buat, ikut Afia buat. Ni. Dah cikgu? Dah. Okey, cuba cinta baca. Letak jari. Baca. Ni. Ni, bagus. Okey, ha Rina cuba baca. Guna jari. Ni. Bagus. Ya. Yeah. Okey, sekejap cikgu pergi kat dia. Mariam, okey, Mariam cuba baca. Ni. Betul. Okey, ha. Hakim kan? Ni. Eh, betul. Eh, nama Hakim, betul. Kena letak jari. Cuba letak jari. Ni. Ha, sekali lagi bukan. Okey, macam ni. Ni, betul. Okey. Adam. Ni. Hebat. Yeay.